Persatuan Nelayan Kebangsaan NEKMAD dan Pertubuhan Peladang Kebangsaan NAFAS antara dua organisasi terbesar negara yang menggerakkan sektor agro makanan negara sehingga ke peringkat luar negara. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Dato' Sri Ahmad Syabri Cik, dua organisasi itu mempunyai jutaan ahli dan merupakan penggerak misi Malaysia sebagai negara agro makanan yang cukup untuk rakyat. Penghasil ini terdapat dua organisasi besar, satu NAFAS dan satu NEKMAD. NAFAS bertanggungjawab kepada peladang peternak, mereka keluarkan ayam, mereka keluarkan padi, membekalkan baja yang mencukupi, memastikan buah-buahan kita dapat kita hasilkan. Pergerakan ini bukan sahaja sebagai usahawan, malah menjadikan belia terutama dalam perjuangan industri agro makanan. Dato' Sri Ahmad Syabri berucap merasmikan Konvensyen Peladang, Penternak dan Nelayan Kebangsaan 2016. Konvensyen diadakan sempena Maha 2016. Sebanyak 13 anugerah turut diberikan kepada pemenang pertandingan Hari Penternak, Peladang dan Nelayan Kebangsaan 2016 meliputi kategori individu, kumpulan dan organisasi. Bagi individu yang harus berjaya dalam Peladang Jaya harus mempunyai komitmen, kesungguhan bekerja dan tidak kenal jemu, beristiqomah dan terus berusaha walaupun ada masalah-masalah yang dihadapi harus diselesaikan dengan sebaik mungkin. Rozel ni mendapat permintaan tinggi. Selain itu, dia pasaran dia begitu luas, mendapat permintaan daripada dalam dan luar negara. Okey, perancangan untuk akan datang, kita akan mengeksport produk ke luar negara dalam perancangan nak hantar ke China. Kami merancang pada masa depan untuk membina sebuah kilang yang lengkap dengan infrastruktur dengan kajian bersama pihak research daripada Malaysia seperti MARDI, Jabatan Pertanian untuk membangunkan produk baja organik yang sesuai untuk semua jenis tanaman dan juga tidak mengandungi bahan kimia, terutamanya kepada manusia.